Sambutan Hari Kebangsaan 2019 di Dataran Putrajaya siang tadi berlangsung meriah dengan kehadiran ribuan pengunjung termasuk pelancong asing. Bertemakan Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih, acara perarakan dan perbarisan sambutan hari penuh bermakna itu dijayakan oleh lebih 14,885 peserta. Terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat tanpa mengira umur, bangsa atau kaum. Malah kehadiran Tun Dr. Mahathir Mohamad dengan memandu sendiri Proton Saga memberi lebih makna dengan pembawaan imej automobil jenama negara. Kita ikuti laporan bersama wartawan Mohan Chinasami. Buat kali pertama, sambutan menampilkan kelainan berbanding tahun lalu dengan persembahan grafik manusia atau lebih dikenali sebagai human graphic menerusi pembabitan 2,250 pelajar sekolah menengah dari seluruh Selangor dengan menengahkan pelbagai reka bentuk termasuk bendera Jalur Gemilang dan logo Hari Kebangsaan. Malah, sambutan itu juga mencatat sejarah tersendiri apabila ia berlangsung di hadapan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah selepas ditabalkan 30 Julai lalu. Yang turut mencuri perhatian adalah penglibatan Ketua Seterusnya Negara Dato' Sri Dr. Ismail Bakar apabila mengetuai sendiri perarakan kontijen berkuda Perkhidmatan Awam membabitkan pasukan unit berkuda Perbadanan Putrajaya PPJ, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Polis Raja Malaysia PDRM. Sambutan Hari Kebangsaan terus meriah dengan persembahan khas oleh 1,627 orang dengan menampilkan 4 segmen iaitu Wawasan 2020, Keruntuhan Anai-Anai atau Rasuah, Harimau Asia dan tema Hari Kebangsaan iaitu Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih. Malah kehadiran pelbagai aset, bilik pasukan pertahanan dan keselamatan yang terdiri daripada 285 jentera darat dan 60 aset udara Putrajaya turut memeriahkan suasana sambutan. Dengan 34 kontijen dengan penyertaan lebih 14,885 peserta, ia semestinya menjadi salah satu acara perarakan atau perbarisan yang paling menarik di dataran Putrajaya sempena Hari Kebangsaan 2019. Dan ia juga menarik perhatian bukan sahaja warga tempatan tetapi juga warga asing seperti pelancong-pelancong termasuk gelagat anak-anak kecil. Saya rasa sangat berbangga lah sebab hari ini hari merdeka dan hari cuti, jadi saya dapat meluangkan masa dengan family semua bawa untuk kita rasa sendiri kemeriahan dekat sambutan merdeka ini. Sangat gembira, anak-anak saya bangun pagi dari pukul 6 suruh saya datang ke datang tengok. Yeah. I'm absolutely fascinated of this event. So as a foreigner and guest of this land, it's fantastic that all the Malaysians celebrate this day as a special moment once in a year celebrating the Independence Day. It's absolutely crazy and it's a beautiful event. Bagi Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Dato' Suraini Ahmad, sambutan kali ini adalah sambutan yang paling terbaik pernah dilihat oleh beliau selain memuji usaha pihak kementerian dalam mengendalikan sambutan pada tahun ini. Kami merasa sangat berbangga pada tahun ini, kali pertama Kementerian Komunikasi dan Multimedia dipertanggungjawabkan sepenuhnya untuk melaksanakan perbarisan Hari Kebangsaan dan saya bersyukur semuanya berjalan dengan lancar. Cuaca pun sangat baik pada hari ini, tengok matahari dah memancar pada saya. Barisan Menteri Kabinet yang hadir turut melahirkan rasa terharu dengan sambutan yang penuh bersifat patriotisme dan berlandaskan konsep Sayangi Malaysiaku. Saya tengok sangat meriah sekali. Saya sangat gembira lihat daripada sini sampai ke hujung penuh dengan lautan manusia. Tapi yang paling penting sekali bagi mereka di rumah, kita memahami, mendalami semangat kemerdekaan Hari Kebangsaan ini. Ini adalah masa untuk kita memecahkan tembok yang memisahkan kita dan membina lebih banyak jambatan untuk kita kekal setia kepada negara tercinta. Kali ini saya nampak pemberayaan ini yang telah pun dibagi keistimewaan kepada anak muda kita dan saya nampak bahawa
anak muda lah yang akan bangkit di dalam negara kita untuk bawa satu perubahan yang besar. Sambutan Hari Kebangsaan 2019 pada kali ini, dan saya dapat lihat begitu ramai kontingen yang telah pun mengambil peranan, dan tema kali ini ialah Malaysia Bersih, dan menunjukkan bahawa negara kita kena maju ke hadapan dengan bersih, dengan pastikan bahawa rasuah dibenteraskan dan negara kita dapat maju. Saya ucapkan terima kasih kepada rakyat Malaysia yang telah memberikan sokongan yang kuat dan padu dalam meraihkan Hari Kebangsaan, dan ianya mencerminkan perpaduan yang cukup utuh di kalangan rakyat Malaysia. Apa yang dapat dilihat dalam sambutan kali ini ialah patriotisme, perjuangan, jati diri anak bangsa yang benci rasuah digarap dalam sambutan Hari Kebangsaan 2019 sebagai aspirasi untuk menjadikan Malaysia sebuah negara yang bersih, cekap dan amanah. Slogan Sayaki Malaysia Ku, Malaysia Bersih, merupakan salah satu slogan yang bertepatan dengan pembangunan Malaysia Baru. Mari kita sama-sama melaunkan slogan Merdeka tiga kali. Merdeka! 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 Mohan Chidasami, RTM.